Hai, Assalamualaikum semua. Saya mengucapkan kepada semua pengguna-pengguna, bukan pengguna-pengguna yang telah mengunjungi blogspot saya, yang setia bersama blogspot saya. Jadi pada masa sekarang ni kita sekarang ni musim teknologi, dan pada hari ini saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada semua pengguna-pengguna yang telah masuk ke dalam blogspot saya dan telah mengambil ilmu, telah membaca semua dalam blogspot saya tersebut dan menggunakanlah seperti yang mana semua orang tahu, antara yang menjadi famous dalam blogspot saya adalah cara-cara untuk menjadi seorang professional engineer, cara-cara untuk menjadi seorang professional engineer. Dan juga antara posting saya yang paling famous adalah mengenai Q&A, Q&A untuk pihak tuan-puan untuk ambil exam di dalam kita nak mendapatkan dengan BEM lah. Bila kita pergi test dengan IEM, so masa tu kita perlu buat essay dan so kita nak tahu soalan-soalan bocor, so something like that lah. So benda tu memang ada pun dalam saya punya blogspot. Alright. So pada hari ini seperti yang sedia maklum bahawa tuan-puan semua dah tahu, saya adalah IR Muhammad Suami bin Idris. Saya adalah spesialis dalam konsultan perunding dalam mechanical engineering. So sub bidang saya adalah dalam bidang mechanical, ataupun expertise saya dalam bidang atau lebih menjurus kepada sistem hawa dingin, HVAC system. Dan dalam HVAC system saya punya kepakaran adalah dalam bilik bedah, ataupun dalam clean room system. Secara generalnya kita panggil clean room system. Alright. So pada hari ini saya nak bawa tuan-puan semua, saya nak share lah satu knowledge sebelum kita buka puasa. Sekarang ni pukul 6.34 petang, so ada lebih kurang dalam setengah jam lagi lah, so kita nak buka puasa. Jadi saya nak bawa tuan-puan semua, saya nak sharekan maklumat mengenai isolation room dalam hospital. Bilik isolasi dalam hospital. So saya akan bentang sedikit lah, so puan-puan boleh tengok. Alright. So di sini saya ada buat satu simple slide presentation. Satu slide presentation yang saya buat untuk pihak hospital, iaitu introduction of basic knowledge of isolation room in hospital, ataupun pengenalan kepada asas, pengetahuan asas dalam bilik isolasi ini dalam hospital, yang dibuat oleh nama saya lah, IR Muhammad Suami bin Idris, sebagai HVAC Design Consultant. Alright. Infection control. Seperti yang kita tahu, infection control ni adalah, in hospital there is a tend to be high concentration of harmful microorganism which is to design of area of safe place to a patient, staff, visitor or vendor. So dalam hospital ni memang banyaklah orang cakap is satu place yang mana to be high concentration, mana satu kawasan yang banyak risiko untuk mikroorganisma itu wujud. So jadi itulah kita designkan hospitalnya, wish to design of area, yang kita kena designkan satu area untuk safe place, kawasan yang selamat kepada pesakit, kepada kaki tangan dan juga kepada pelawat. The bacteria of microorganisma are coming from several sources. Kalau saya translatekan dalam bahasa Melayunya, bakteria ni dia datang daripada beberapa sources, iaitu yang pertama daripada contact transmission. Contact transmission ni mana daripada kita punya contact, daripada contact transmission ni dari kita perhubungan. So di contact transmission ada dua, satunya direct transmission dan satu lagi indirect transmission. Nombor duanya adalah direct transmission. Direct transmission meaning adalah contact between body to body. So macam sekarang ni musim COVID. So kalau kita bersentuhan antara kawan kita yang positif COVID dengan kita, there's a contact. So contact between body to body. Nombor dua, indirect transmission. Indirect transmission ni melalui through animate objects such as instrument or dressing by infected person. Yang ni indirect transmission ni makna dalam bahasa Melayu adalah
satu transmisi yang kita dapat penyakit, lebih kurang kita dapat penyakit daripada sesuatu objek seperti baju kita, seperti benda yang kita pegang, pesakit tu pegang. Bila pesakit tu pegang, kita pula pegang dia punya barang dia. So kita akan kena indirect transmission. Alright. Satu lagi droplet. Okay, yang ni semua ada glamour dalam musim COVID. Droplet infected person generate a droplet contain microorganism such as mucus or extra lah. Ideo droplet ni adalah lelehan air. So kita akan dapat infection ni, direct transmission ni daripada droplet. Orang yang bersin ke, dia ludah ke kena atas kita, itu droplet. Okay. Satu lagi daripada airborne transmission, iaitu dari udara, which produced by droplet nuclei or dust particle. Jadi bila droplet tu jatuh ke dalam jatuh dekat tangan kita, bila dia jatuh dekat tangan kita ke atas lantai, dia akan transmit, dia akan berputar-putar bakteria tu. Bila kena angin dia akan melayang-layang dan dia akan berputar dia. So dia bila orang menyawa, bila kita bernafas dan kena kat kita. Alright. Okay, that's why masa ni kalau untuk tempat-tempat penyakit ni kita kena buat satu isolation room. Okay, apa makna isolation room? Dalam terminologi dia, isolation room is a proper room with appropriate HVAC system and services, particularly important to prevent direct and indirect contact transmission, and also reducing the risk of airborne transmission of microorganisms from a sources patient to susceptible patient and to other patient. Dalam bahasa Melayu dia, isolation ni adalah satu bilik yang kita perlu guna, kita perlu design, yang mempunyai sistem hawa dingin atau ventilation system yang cekap, yang betul, appropriate, yang betul, dan juga kita kena ada servis yang maknanya dia punya sistem hawa dingin dan benda-benda peralatan yang lain kita gunanya. Yang paling penting adalah untuk prevent, untuk menghalang terjadinya direct and indirect transmission di antara pesakit, pekerja dan pelawat. Dan pada masa yang sama untuk mengurangkan risiko jangkitan melalui udara oleh mikroorganisma yang berbahaya. Alright. So kita ada dua jenis tau. Kita ada dua jenis isolation room. Nombor satu, kita ada isolation room yang airborne infection isolation. Okay, ataupun AAI, airborne infection isolation room. Maknanya refer to isolation room of patient infected with organism spread via airborne droplet nuclei di bawah 0,5 micron, such as measles, campak, chikungunya, tuberculosis ataupun sekarang ni COVID lah. Okay. Yang ni kita ada jenis maknanya atau cerita lain dengan dalam bahasa Melayunya kita panggil isolation room, negative pressure room. Okay, refer to isolation room of patient infected with microorganism. Okay, this room normally known as a negative pressure room, isolation room. Mana bilik tu bilik negatif. Okay. Nombor dua, kita ada satu lagi bilik dia panggil protective environment isolation, PEI. Yang tadi AAI, yang ni PEI, protective environment isolation. Untuk apa? A specialist area for patients who are undergone allergic hematopoietic stem cell transplant, such as transplant surgery or chronic disease. Okay, yang ni kalau dalam bahasa mudah yang kita panggil positive isolation room. So positive isolation room ni kita guna untuk apa? Kita guna untuk orang yang dah keluar daripada bilik bedah. Okey, contohnya mamak ni dia ada pembedahan, dia ada buat pembedahan jantung ataupun dia ada buat transplant surgery lah. Dia ada buat pembedahan jantung atau dia buat pembedahan buah pinggang. Okey. So pada masa tu dia risiko dia ni bila orang dah buat operation ni dia terdedah, terlalu tinggi risiko dia untuk kena jangkitan penyakit. So mamak ni dia kena diletakkan dalam bilik positive isolation room. Okay, so dia nak kontrol positive isolation room ni bukan saja kita kontrol dia punya suhu bilik, temperature dia, kita humidity dia, semua kita kontrol. Dia lebih kurang macam bilik bedah. Okay, dia tak ada operasi bilik bedah je.
Alright. Negative isolation room ataupun AAI lah. The room pressure should be designed at negative pressure room to anteroom and to corridor. Maknanya bilik ni, bilik negative pressure room ni, kita kena design bilik dia mesti negative pressure. Berapa negative pressure dia? Antara 2.5 Pascal hingga ke 12 Pascal. Dia bergantung kepada kegunaan dan spek design masa itulah. Okay? Tapi antara 2.5 Pascal ke 12.5 Pascal. Maknanya kalau makin tinggi dia punya bilangan Pascal dia, negative pressure dia, mana angin tu lagi banyak tarik, lagi bagus bilik tu. Itu je. Sistem pun mahal sikit lah. Dan perlunya minimum 2.5 Pascal. Okay? Toilet should be negative than the room. Maknanya dalam bilik toilet pun kita kena ada juga. Kita kena ada exhaust fan. Maknanya angin daripada bilik isolasi ni, dia kena masuk ke dalam toilet. Alright. Dan temperature suhu bilik average antara 21 ke 24 degree C, dan dia punya humidity dia antara 55 ke 65 degree, 55%. Alright. Dan air exchange kurang daripada 12 kali lah. Kalau saya design ni, saya akan ambil dalam 8 kali je, 6 ke 8 kali design. Okay? Sebab kalau awak ambil design terlalu tinggi sangat, dan nanti awak punya kipas tu terlalu besar. So biasanya 6 kali ke 8 kali je. Yang ni untuk apa? Untuk supply air tau. Okay, sorry. Yang air exchange ni untuk supply air. Maknanya ambil 6 kali je. Cukup 6 ke 8 kali je. Lagipun bilik kecil. Kalau bilik besar tu bolehlah kita ambil 12 kali kan. So saya design 8, 10 untuk supply air saja. Okay. Airflow pattern should be one way direction with use of flow level return. Okay, maknanya angin daripada supply air ni, contohnya angin supply air keluar ni, contoh ini supply air angin keluar ni. Okay, bila dia keluar dia mari, flow pattern dia mari, dia terus pergi kat passion. Dia terus pergi ke dekat passion. So dekat passion tu kita ada satu exhaust fan tau. Dekat passion tu kita ada satu exhaust fan, dia punya dekat passion tu bukan exhaust fan, kita ada exhaust grade. Dekat exhaust grade kita letak bawah katil. So angin tu dia mari macam dia turun macam tu. Dia just one way flow direction. Itu maksudnya one flow pattern should be one way direction we use flow level return. Okay, a system using 100% fresh air dengan 100% exhaust out. Okay, exhaust outlet should be filtered by HEPA filter and replaced after room pressure are dropped constantly. Maknanya bila kita guna kipas, dekat ujung kipas sebelum kita keluarkan udara tu, exhaust tu kepada keluar, kita kena gunakan HEPA filter untuk tapis. So supaya kita tapis dia punya bakteria yang berbahaya sebelum kita lepaskan keluar. Alright. Okay, we go to positive isolation room. So berbeza dengan negative isolation room, ini positif. Positif maknanya angin dalam bilik mesti keluar ke koridor. Angin dalam bilik mesti keluar ke koridor. Okay, room to be positive pressure compared to empty room to corridor and ensuite toilet at 3 ke 5 Pascal. So dia tak perlu besar lah. Dia tak perlu negatif, dia 3 ke 5 Pascal je dia punya tekanan bilik dia. Alright. So kita sama juga, kita using 100% fresh air dan 100% exhaust. Okay, maknanya angin keluar daripada HEPA filter tu, daripada dalam bilik HEPA tu, dalam bilik aircon tu, kita kena exhaust out tu, kita tak boleh recycle, right? So kita kena gunakan HEPA filter. Okay, we have to using terminal HEPA at outlet, supply outlet, sebab kita nak angin yang keluar pada passion tu bersih. Okay, kita tak nak angin kotor-kotor, that's why kita nak angin bersih. Air exchange mesti lebih daripada 12 kali. Kalau tanya saya berapa saya design dalam 30 ataupun 25 lah paling sikit. 20 ke 25 lah paling sikit. Saya nak bagi positive pressure yang agak tinggi lah, sebab kita tak nak nanti apabila kita buat design kecil, nanti tiba-tiba you akan dapat positive pressure yang rendah. So susah you nak control. Kalau saya buat besar sikit lah. Alright. So temperature pada 21 dan 24 degree C dan humidity 55 ke 65. So room condition should be at ISO classification. ISO classification ni maknanya bilik ni adalah bilik bersih, bilik clean room dengan grade ISO 7, di mana bilangan partikel dia bila kita buat test mesti tak lebih
mesti kurang daripada 352,000 bilangan partikel untuk satu meter cube angin, ataupun kita panggil bilik ISO kelas 7 ataupun kelas 10K kalau ikut Federal Standard 209E standard. Alright. Airflow to be lamina or mixed flow air pattern. Lamina ni angin dia turun satu hala je. Dia turun satu hala je angin. Ataupun dia boleh mix dia turun satu hala, dekat sini dia boleh turbulent sikit-sikit. So maknanya airflow to be laminar or mixed flow air flow pattern. Maintenance. Kita cerita pula maintenance. To maintain cleanliness all the time. Okay. To control all staff visitor into the room. Kita tak boleh harapkan semua orang keluar masuk. Bilik isolation room negative pressure, kan bilik orang duduk COVID tu, ada korang berani nak masuk? Jangan. Kalau COVID yang mudah merebak, walaupun kalau yang mudah merebak, contohnya TB ke apa, batuk kering ke, bila dia batuk kong, jadi dia boleh, bila dia batuk tu exhaust tu akan tarik terus keluar. So that's why isolation room kita nak control semua staff visitor in out dalam pesakit. Okay, lepas tu kita kena to change HEPA filter accordingly on pressure drop constantly. Okay, contohnya bila awak ada mula-mula testing tu pressure drop dalam 12.5 Pascal. Dia drop sampai ke bawah 2.5 Pascal. So masa tu kita dah kena tukar HEPA filter sebab HEPA filter tu dah sumbat. Alright. So to monitor pressure all the time accordingly to the specification design. So kalau kita kena monitor pressure tu lah. So kalau kita kena nak maintain 12.5, kita kena maintain 12.5. Tapi biasanya kalau ikut IKM punya spec, dia punya negative pressure ni dalam 5 Pascal saja. Alright. To ensure room condition, room temperature and humidity are in range of specification. Dan kena bilik tu kena 21 degree C ke. Tapi sebenarnya kalau you all nak, kalau pengalaman saya lah, saya dah buat design banyak, saya dah banyak pergi hospital, saya dah pergi mana-mana hospital banyak lah. Kalau negative pressure you nak maintain 21, impossible lah. Kalau positive pressure is about dalam 12.5 Pascal. Saya boleh jamin lah, kalau 23, 22, 24, we can get. Dan negative pressure lebih kurang dalam 5 Pascal. Normal keadaan we can get. Tapi kalau nak dapat 21, 20, negative pressure jangan minta. You memang takkan dapat. Right? To do certification and checking of ISO room condition on yearly basis. So setiap tahun kita pergi check lah. Jangan duk main shock je. Orang maintenance, orang radical, orang medivest, orang igenta, siapa yang tengok video saya ni, perhatikan. To do the certification, awak kena pergi test temperature, pergi test humidity, awak kena pergi check pressure, check everything, do the maintenance. After that baru you buat certificate, you tahu kat sana benda ni dah ni semua dah buat. Alright. Refer to drawing project reference hospital pantai PI saja for and organization. Okay, so lebih kurang begitulah. Okay, ini kat mana ni saya pun tak ingat dah saya punya file. Alright, so lebih kurang begitulah saya punya presentation pengenalan asas di dalam bilik isolation room. Okay, so saya harap tuan-puan dapat orang cakap kita share information yang bagus lah pasal isolation room. Ini basic lah. Jadi kalau tuan-tuan nak belajar lagi macam mana, sebenarnya dalam ini basic untuk pengguna. Sebenarnya kalau untuk design kita ada 12 parameter yang kita kena design. Untuk designer kita ada 12 parameter. Yang tu saya akan buat kemudian nanti. Mungkin ada masa di lain hari saya akan buat presentation lagi. Alright, jumpa lagi tuan-puan. Thank you very much kerana mengunjungi blogspot saya terlebih dahulu, dan insyaAllah ada masa kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Salam